Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Terima kasih pada pengerusi yang dihormati, yang berhormat Datuk Dr. Alias Bin Razak, Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri, Yang Berhormat Tuan Haji Hanafiah bin Mat, Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri, Yang Berhormat Ahli-Ahli Dewan Undangan Negeri, Yang Berhormat Ahli Parlimen, Yang Berusaha Pegawai Daerah, Yang Berusaha CEO SEDC, Yang Berusaha Majlis Daerah, Yang Berusaha Cik Zahri Sofian bin Masahid, Pengarah Projek Arus Juta Sdn Bhd, Cik Saiful bin Syaridin, Pengarah Urusan Arus Juta Sdn Bhd, Yang Bahagia Datuk-Datuk, Ketua-ketua Jabatan, Tuan-tuan dan Puan-puan, para hadirin sekalian. Alhamdulillah pada petang yang berbahagia ini dapat kita bersama-sama hadir dalam majlis perasmian pecah tanah projek pembangunan rumah mampu milik dan bercampur di Teluk Kalong pada hari ini. Setiap di antara kita, termasuklah keseluruhan rakyat yang ada di negeri Terengganu dan negeri-negeri lain juga, sudah pastinya setiap di antara mereka mempunyai impian untuk memiliki sebuah rumah sebagai tempat berteduh keluarga masing-masing. Oleh kerana itu, sebagaimana yang dijelaskan oleh Yang Berhormat Datuk Dr. Haji Alias bin Razak tadi, Kerajaan Negeri telah meletakkan sasaran pada penggal ini untuk membina 20,000 unit rumah kediaman mampu milik untuk rakyat. Ianya boleh dicapai dengan pelbagai cara. Ada yang dibina oleh syarikat Kerajaan Negeri, JLC di bawah Kerajaan Negeri dengan pelbagai nama, dan ada yang memerlukan kerjasama bersama dengan pihak daripada luar, pihak swasta. Hari ini adalah satu contoh bagaimana bentuk kerjasama di antara Kerajaan Negeri bersama dengan syarikat daripada luar, syarikat swasta. Sudah tentunya untuk membina satu kawasan perumahan melibatkan kos yang besar, sebagaimana yang kita saksikan pada hari ini. Maka tentulah di sana terdapat pelbagai cabaran yang perlu dihadapi oleh semua pihak, termasuk pemaju-pemaju perumahan. Mereka nak bina sesuatu perumahan atau bangunan, tentulah akan mengambil kira pelbagai aspek, terutama dengan cabaran pasca pandemik, dengan kekurangan tenaga pekerja, dengan harga raw material atau barang-barang yang berlipat kali ganda, dan pelbagai isu-isu lain, termasuklah berdepan dengan suasana monsun, hujan dan sebagainya, yang perlu dipertimbangkan sebelum membuat keputusan untuk melabur bersama dengan pihak Kerajaan Negeri sebagaimana pada hari ini. Keputusan mereka ini tentunya sangat berani, dan kita amat menghargai syarikat Arus Juta yang telah mengambil keputusan yang berani untuk bersama-sama dengan pihak Kerajaan Negeri bagi menyelesaikan sebahagian daripada masalah perumahan kepada rakyat negeri Terengganu. Alhamdulillah, sehingga kini kita telah mengotakan 90.3% daripada sasaran 20,000 rumah mampu milik kepada rakyat, dan kita ada sedikit masa lagi untuk sama-sama ianya diselesaikan untuk dibina dan ada juga di dalam perancangan. Dengan adanya pembangunan projek rumah mampu milik dan bercampur Teluk Kalong ini, diharap ianya dapat memenuhi keperluan semasa rakyat negeri Terengganu yang menginginkan sebuah kediaman yang selesa dan di dalam persekitaran infra yang lengkap. Detail perumahan yang akan dibina ini telah dijelaskan oleh Yang Berhormat Datuk Doktor tadi, dan insya Allah
kerajaan negeri senantiasa mencari jalan bagaimana untuk kita mempermudahkan pembinaan-pembinaan seperti ini. Sebab itulah saya ada sebut kepada Yang Berhormat Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Datuk Dr. Alias tadi, bahawa mungkin di waktu yang akan datang ini yang akan kita masukkan dalam pembentangan bajet 2023 bagi negeri Terengganu, insya-Allah kita akan masukkan aspek-aspek untuk mempermudahkan lagi penyertaan pihak swasta dalam membina, dalam memajukan kawasan-kawasan yang terlibat, terutama yang melibatkan perumahan rumah mampu milik kepada rakyat negeri Terengganu. Kemudahan-kemudahan baru yang akan kita perkenalkan nanti ini akan membolehkan bukan sahaja pihak swasta dan bahkan kepada GSC-GSC di bawah kerajaan negeri mencapai keuntungan yang lebih baik dalam menjalankan projek perumahan, dan ianya mampu juga mempercepatkan hasrat kita untuk menambah bilangan rumah mampu milik kepada rakyat negeri Terengganu. Detail apa insentif yang akan kita lancarkan nanti itu saya tak sebut hari inilah. Ini macam trailer dulu. Sampai masa dalam tempoh sebulan dua nanti, insya-Allah saya akan isytiharkan dan ianya menjadi pemangkin yang lebih baik untuk menggerakkan sektor pembinaan perumahan kawasan bercampur seperti ini di negeri Terengganu, dan insya-Allah akan lebih baik daripada projek-projek di negeri-negeri lain insya-Allah. Para hadirin sekalian, akhir kata sekali lagi saya ingin ucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada para hadirin di atas sokongan dan kerjasama yang diberikan dalam menjayakan majlis pada hari ini. Setinggi tahniah diucapkan kepada Arus Jutas dan Berhad yang turut sama menjayakan majlis pada hari ini. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan majlis perasmian pecah tanah projek perumahan mampu milik dan bercampur di kawasan Teluk Kalong pada hari ini. Moga-moga mendapat keberkatan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.